마르바루이닝. Okay. Saya letak tahi budak dan tahi kucing dan tahi itik sekati dan tahi lembu di satu tempat. Pasangan kekasih buat maksiat, jadi tak boleh tahan duk tengok buat maksiat. Tegur pun buat tak tahu. Adakah tindakan saya boleh buat cara di atas? Sekarang ini berkurangan sikit sebab ada tahi. Boleh tak? Boleh lah, ada masalah. Jadi kita dalam kitab-kitab fiqh, dalam bab qadul hajat, berok kecing, dia ada khabar situ. Dan haram berok kecing pada tempat laluan orang dan tempat orang berkumpul, melainkan tempat orang berkumpul buat maksiat. Tak haram. Orang kumpul ni, orang kumpul buat maksiat, orang sembah petang-petang tu atau gerai tu tunggu muter balik, nyeri kecing situ, haram. Nah, pasal apa orang jadi galak, orang busuk kohong. Tapi tempat maksiat, tempat tu tempat orang berzina. Dia pergi semeng di atas tahi. Nah, jadi orang pun tak jadi nak berzina. Maka boleh pahala di atas semeng. Nah.